Bagi PAS pula, kemenangan GRS dalam PRU Dun Sabah satu petanda baik kepada gabungan parti kerajaan persekutuan untuk menghadapi pelarai umum akan datang. Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man bagaimanapun berkata, kemenangan semalam bukan jaminan untuk gabungan itu berasa selesa. Kita yakin dengan keputusan yang telah diberi mandat oleh rakyat, apa yang penting ialah parti-parti yang menang untuk melihat ke depan bagi meneruskan agenda pembangunan bagi rakyat Sabah. Indikator yang ditunjuk itu agak baiklah bagi kami di Semenanjung, khususnya dalam kalau sekiranya kerajaan bersedia untuk bubar parlimen dan sebagainya.